Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahmil bin Ma'ad Harun. Nombor metrik 13DKA20F1137. Firstly, untuk roof truss design, apa yang perlu kita buat ialah kita keluarkan nilai-nilai yang kita ada. Pertama, nilai GK iaitu dead load on slope yang diberikan di dalam soalan, iaitu 1.00 kN/m. Dan nilai QK iaitu imposed load on slope yang juga diberi dalam soalan, iaitu 0.25 kN/m². Dan nilai yang kita ada ataupun nilai yang kita gunakan bagi spacing between trusses iaitu ST sama dengan 5 meter dan purlin spacing iaitu SP sama dengan 2 meter. Step pertama yang apa yang kita perlu lakukan ialah mencari nilai factor load iaitu Q dengan menggunakan formula 1.35 GK darab 1.5 QK. Dan kita gantikan nilai GK dan QK ke dalam formula, iaitu kita akan mendapat pengiraan seperti ini, iaitu 1.35 darab 1.00 dan darab 1.5 kurungan 0.25. Dan kita akan mendapat nilai Q iaitu factor load, iaitu 0.51 kN/m². Dan seterusnya, apa yang kita perlu lakukan ialah mencari nilai area of load transfer to any immediately nodes, iaitu nilai A, dengan menggunakan formula A sama dengan SP darab ST, iaitu 2 darab 5 sama dengan 10 m². Seterusnya, apabila kita mempunyai nilai Q dan A, kita boleh mencari nilai point load at the node, iaitu nilai P dengan menggunakan formula Q darab P sama dengan Q darab A, iaitu 0.51 darab dengan 10, dan kita akan mendapat nilai P sama dengan 51 kN. Bagi design sheet, lab sheet, design sheet yang kedua, ditunjukkan gambar rajah bagi trusses design. Contoh gambar rajah bagi trusses design, yang mana setiap load dikenakan di atas di atas spacing, iaitu sebanyak 5.1 kN. Okay, setelah kita ni, step kedua kita boleh mencari nilai design of tension member, iaitu NED. Nilai kita sama dengan 250 kN, dan unequal angle kita ambil 100 darab 75 darab 8L. Dan based berdasarkan table 3.1, kita akan dapat nilai T sama dengan 8 mm. Dan jenis steel grid yang kita gunakan ialah 275, dan nilai T sama dengan T lebih kecil atau sama dengan 40 mm. Dan kita akan dapat nilai FY iaitu 275 Nm². Dan nilai FU sama dengan 430 Nm². Dan diameter bagi diameter of bolt sama dengan 20 Nm. Okay, seterusnya kita boleh mencari nilai MPLRD dengan merujuk klausa 6.2.3, iaitu nilai formula bagi MPLRD sama dengan AFY bahagi dengan YM kosong, iaitu nilai A kita 1350 dan nilai FY kita 2750 darab 10 kuasa negatif 3, dan nilai YM kosong iaitu 1.0, dan kita akan dapat nilai iaitu 371.3 kN bagi nilai MPRD. Untuk nilai NURD, kita menggunakan formula 0.9 A net FU bahagi dengan YM02, iaitu 0.9, dan nilai A kita 1350, dan nilai A net FU kita 430 darab 10 kuasa negatif 3, dan nilai YM02 iaitu 1.25, dan kita akan dapat total 417.96 kN. Seterusnya, setelah kita mempunyai nilai MPRD dan nilai NURD, kita boleh buat checking, iaitu dengan menggunakan formula
NED bahagi NURD, iaitu nilai NED kita ialah 250, nilai NURD 250 bahagi dengan 417.96 dan kita akan dapat 0.55, iaitu 0.55 lebih kecil atau sama dengan 1, iaitu kita boleh buat conclusion, iaitu section is suitable to carry the tension force. Seterusnya, kita boleh mencari nilai compression. Kita ada nilai axial compression, iaitu NED sama dengan 250 kN dan unequal angle yang kita gunakan iaitu 100·75·8L. Hasilnya, kita pertama kali kita kena cari design strain iaitu FY. Dengan merujuk table 3.1, kita dapat nilai T iaitu sama dengan 8 mm. Dan jenis stick grid yang kita gunakan S275, iaitu T lebih besar atau sama dengan 40 mm. Untuk mencari nilai strain, kita menggunakan formula punca 235 bahagi dengan FU, iaitu 275, dan kita akan dapat nilai strain sama dengan 0.92. Seterusnya, untuk cross-section classification, iaitu dengan merujuk table 5.2 sheet 3 bahagi 3/3, iaitu nilai kita akan dapat formula H bahagi T, iaitu nilai H kita 100 dan nilai T kita 8, dan kita total akan dapat 12.5, iaitu lebih besar atau sama lebih kecil atau sama dengan 15 strain. Hasilnya untuk BTH bahagi 2T, iaitu 75·100 bahagi 2·8, iaitu kita akan dapat nilai 10.94, lebih kecil daripada lebih kecil 11.5 strain. Dan kita akan kita boleh buat conclusion, section is class 3 and not suitable for local buckling. Okay, untuk step yang seterusnya, kita perlu mencari nilai bagi MVBRD, iaitu dengan merujuk kuasa 3.1. Formula bagi MVBRD ialah X darab FY bahagi dengan YM1. Ataupun bagi reduction factor, iaitu S sama dengan 1 bahagi dengan resistance factor tambah punca kuasa resistance factor kuasa 2 tolak dengan lambda V. Dalam kuasa 6.3.1.2, formula bagi resistance factor ialah 0.5 kurungan 1 darab 1 tambah alpha darab kurungan lambda 2V tolak 0.2 tutup kurungan tambah lambda 2V. Bagi formula lambda V ialah lambda V sama dengan AFY tambah bahagi NCR. Melalui formula ini, kita boleh pecahkan punca kuasa FY bahagi NCR kepada LCR bahagi IV darab 1 per lambda 1. Dalam kuasa 6.3.1.3, formula bagi LCR ialah 1 per 0 darab L, iaitu nilai L kita ialah 2154, dan kita akan dapat nilai LCR sama dengan 2154 mm. Untuk slidiness sama dengan punca slidiness sama dengan pi punca kuasa E darab E bahagi FY. Dan nilai bagi E ialah 210,000. Dan nilai FY ialah 275. Dan slidiness kita akan dapat 86.8. Dan lambda V juga menggunakan formula E punca kuasa EFY dan EFY bahagi NCR. Dan pada pengira akhir, kita akan dapat lambda V sama dengan 1.95.
Seterusnya kita boleh buat buckling, kita boleh kira buckling iaitu dengan merujuk table 6.1 iaitu resistance factor, formula resistance factor, dan kita akan dapat resistance factor sama dengan 2.5. Dan seterusnya kita gantikan nilai yang kita ada ke dalam formula reduction factor iaitu X sama dengan 1 bagi resistance factor tambah punca kuasa resistance factor kuasa 2 tolak dengan lawan dah V. Dan kita akan dapat reduction factor sama dengan 0.15. Dan seterusnya kita kita boleh buat nilai FVRD sama dengan SAFY bagi YM1. Dan nilai NVRD akan dapat nilai 148.5 kN. Dan pada akhirnya kita boleh buat checking iaitu NED bahagi NVRD itu 100 bahagi 148.5 dan kita akan dapat 0.67 iaitu lebih kecil atau sama dengan 1. Dan conclusion yang kita boleh buat ialah section is suitable to carry the compression force. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Akmal bin Nazali, Berdua Matrix 13DK20F1042. Kali ini saya akan menyambung pembentangan kegiraan bagi steel. Saya mengira kegiraan bagi beam, so restraint. Analysis the beam, deadload GK bersama 1.5 kN per meter kuasa 2. Impose load QK sama dengan 2 kN per meter kuasa 2. Design load W sama dengan 1.35 darab 1.5 GK tambah 1.50 darab 2.0. Jawapan akhir 6.075 kN per meter. Maximum design shear force, formulanya adalah VD, formulanya adalah VWL per 2. Jawapan akhir adalah 18.225 kN. Bagi maximum design moment MED, formulanya adalah WL kuasa 2 per 8. Jawapan akhir adalah 27.338 kN. So transaction saya, transaction kami adalah 305 darab 165 darab 54 UB. B adalah 166.9 mm, H ialah 310.4 mm, D adalah 265.2 mm, IZ adalah 1060 cm 04 sama dengan 1060 darab 10.04 mm 04. I sama juga dengan IY, 1170 darab 10.04 mm 04. Bagi WPL, Y adalah 846 darab 10.03 mm 03, dan WALY adalah 754 darab 10.03 mm 03. CFTF adalah 5.15 mm, CWTW adalah 33.6 mm, TF 13.7 mm, TW 7.9 mm, A 68.8 mm, R 8.9 mm. Transaction ini saya mendapati di dalam table Eurocode BS 4.1 double titik 2005 UKB. So bagi kedua adalah classification the section. Steel grade kami adalah S335, therefore FY adalah 275 Nm per mm 02, dan FU adalah 40 Nm per mm 02. Classification of section, data nilai E adalah 1.10. First flange subject to compression, formula adalah CF per TF sama dengan 9E. So jawapan adalah 5.15 lebih kecil daripada 9E 9.9. So flange is class 1. Web subjects to bending, yang kedua, CW per TW mestilah lebih kecil daripada 72E. Jawapan I adalah 33.6 lebih kecil daripada 79.2. So web adalah kelas 1. Section is classified as a class 1. Seterusnya, verification bending resistance at cross section. Bending resistance at cross section, formulanya adalah MCRD sama dengan WPLYFY per YM0. So nilai akhirnya adalah 232.65 kN per meter. C
since MED sama dengan 27.34 lebih kecil daripada nilai MCRD, so it's okay. So reference from CL 6.2.5 in bracket 6.12. Verification shear resistance at cross section. Find HW sama dengan H minus 2F. So the answer is 283 mm. So yang kedua juga adalah AB mean. Formulanya adalah samaan dengan NHWTW. Nilai akhirnya adalah 2235.7 mm kuasa 2. Shear resistance at cross section. AB formulanya adalah A tolak 2BTF plus in dalam kurungan TW tambah 2R tutup kurungan TF. Jawapan akhirnya adalah 4856.35 mm kuasa 2. So dia tidak kurang daripada nilai AV mean, iaitu 2235.7 mm. Jadi VPLRD bersama dengan AV dalam kurungan FY bahagi punca kuasa 3 tutup kurungan bahagi YMO. Jawapan akhirnya adalah 771.05 kN. Since VAD sama dengan 18.23 kN, sama dengan lebih kurang daripada nilai VPLRD, iaitu 771.05 kN. Yang seterusnya, verification shear buckling resistance for web. If HW per TW lebih kurang daripada 73 nilai E per N, no shear buckling in unstiffness web. So nilainya adalah HW per TW nilainya adalah 35.82, lebih kecil daripada nilai E bagi N 79.2. Shear buckling check is not required. Verification of deflection. Check deflection under factor imposed load. W nilai W formulanya adalah W sama dengan WPL bahagi 120 EI. So jawapan akhirnya adalah 3.68 mm. Deflection limit nilai formulanya adalah L bagi 360. So L adalah 6000 bagi dengan 360. Jawapan akhir adalah 16.67 mm. Since W lebih kecil daripada nilai deflection limit, so it's okay. So bagi pengiraan unrestrained analysis the beam, dead load sama juga seperti asal, 1 GK 1.5 QK 2.0 kN/m2. So design load W sama dengan 6.075 kN/m. So nilai bagi VAD adalah sama juga 18.225 kN dan nilai bagi MED 27.34 kN. So try section 305/165/54 UB adalah sama bagi semua ni adalah unit BHD. B adalah 166.9, H adalah 310.4, D 265.2, IZ 1060/10.4 mm/4, IY 11700/10.4 mm/4, WPLY 846/10.3 mm/3, WL 754/10.3 mm/3, CFTF adalah 5.15 mm, CWTF 33.6 mm, TF 137 mm, TW 7.9 mm, A 68.8 mm dan R 8.9 mm. Nilai-nilai ini adalah diambil daripada table Europe BS 41/2005 UKB. Seterusnya, keadaan bagi cross section classification table 3.1 adalah sama. Nilai E adalah 1.10, material properties steel grade adalah S335, FY 270 Nm/m2, FU 40 Nm/mm2. Classification of section, flange subjects to compression. Flange is class 1 because 515 lebih kurang daripada 9.91, jadi is okay. Web subject to bending, nilai formulanya CW per TW lebih kurang daripada 72
nilai akhir yang 3.6 lebih kurang daripada 79.2. Web class 1 section is classified as class 1. Shear force resistance BED 18.24 kN, VCRD sama dengan VTLRD, formula AV FY bagi 7.3 dalam kurungan YM kosong. So nilai bagi AV adalah 4856.35 mm kuasa 2 hasil daripada formula A tolak B TF tambah TW dan dengan TW tambah 2R darab TF. So nilai bagi NHWTW adalah 2235.7 mm kuasa 2. So nilai 4856.35 lebih besar daripada 2235.7. VPLRD formulanya adalah AVFY 703 bagi YM kosong. So jawapan akhirnya adalah 771.05 kN. VD bagi VCRD 18.24 bagi dengan 771.05. Jawapan akhir adalah 0.02. So nilai akhirnya 0.02 lebih kecil daripada 1.0 dan dikelaskan sebagai OK certified. Seterusnya, shear buckling resistance checking. Nilai formulanya adalah sama juga HW bagi TW lebih kecil daripada 72 A per N. Jawapan akhir adalah jawapan akhir bagi HW per TW 35.82. So lebih kecil daripada 79.2 adalah 72 daripada hasil formula 72 E per N. Bending moment resistance checking MED 27.34 MED bagi MCRD lebih kecil dari 1.0. So nilai MPLRD sama dengan MPLFY bagi YM 0. So nilai akhirnya adalah 232.65 kN bagi MPLRD. MED bagi MED bagi MCRD 27.34 bagi 23.65 sama dengan jawapan akhir adalah 0.11. So nilai adalah lebih kecil daripada 1.0. So dikelaskan sebagai certified. Lateral tangential buckling check. Formula bagi MCR, formula dia adalah MCR sama dengan G N kuasa 2 EIZ bagi L kuasa 2 CR sama dengan tutup kurungan N W bagi IZ tambah L CR kuasa 2 GIT bagi N kuasa 2 EIZ tutup kurungan darab dengan punca kuasa 0.5. Jawapan akhir bagi pengiraan-pengiraan ini adalah 9768.63 kN per m setelah ditukarkan formula, setelah ditukarkan unitnya kepada kN per meter. Dan non dimensional slenderness yang terbalik LT, so nilai YLT adalah 1.4, formulanya adalah WYFY punca kuasa bagi dengan MCR. So bagi seterusnya H bagi 4 sama dengan nilai dalam tabel yang ikut H 310.4 B 166.9 dibagikan kedua-duanya dan mendapat jawapan 1.86. So for roll IR section with H bagi B lebih kecil daripada 2, use buckling curve A. So nilai ia adalah 0.14. Reference table 6.3 determine inflation factor ALT buckling A 0.14. Calculate buckling deduction factor YLT. So nilai delta LT adalah 1.75. Nilai formula bagi YLT adalah 1 bagi delta LT tambah kuasa delta kuasa 2 LT tolak Y kuasa 2 LT. So jawapan akhir hanyalah 1.19. So bagi design buckling resistance MBCD, formulanya adalah
XLTWYFY bagi YM1. So nilai akhirnya adalah 232.65 Nm mm Newton milimeter dalam 10 negatif kunjungan senar. So jawapan akhir setelah ditukar unit adalah 232.65 kN. Dan check MRD for each unrestricted portion, MED bagi dengan MBRD. So nilai dua mereka adalah 0.12, lebih kecil daripada 1.0. So disekaikan as certified. So dan terakhirnya serviceability limit check, Vmax. Formulanya adalah Vmax Wmax sama dengan WLY bagi 120 EI. So nilai mereka dimasukkan serta dan menjawab jawapan 1.45 mm. So deflection limit formulanya juga sama sebelum ini. L bagi dengan 3500, L adalah 6000, panjangnya adalah 6000 bagi dengan 360 dan menjawab jawapan 16.67 mm. So W adalah, so nilai W adalah lebih kecil daripada deflection limit 1.45 mm, lebih kecil daripada 16.67 mm. So S dan dikelaskan sebagai certified. So therefore the deflection is adequate. Nama saya Wan Ahmad Daniel bin Wan Muhammad Khalid. Nama matrik saya 13DKA20F1077. Hari ini saya akan bentangkan tentang kolom design. Tinggi bagi tiang adalah 6,800 meter dan berat bagi truss ada 1530 kN. Unrestrained column, size column yang saya gunakan ada 305 darab 305 darab 137 UKC. Size besi yang saya gunakan ada S355. Data data yang anda boleh nampak adalah data daripada kolom 305 darab 305 darab 137 data UKC. Seterusnya T lebih kecil daripada 40 itu saya ambil daripada table 31, di mana pada table itu third papatnya FY 355 FU 430. CFTF lebih kecil daripada 9. CFTF saya ada 6.11, ia lebih kecil daripada 9, maka okay, satisfied, flange is in class 1. CW bahagi TW lebih kecil daripada 33. CW bahagi TW lebih kecil, CW bahagi TW saya ada 17.90, ia lebih kecil daripada 33, maka ia ada satisfied. Web is in class 1. LY dan LZ ada 6800. LCRY adalah 1.0, jadi 1.0 darab 6800 akan dapat 6800 mm. LCR juga sama, 1.0 darab 6800 akan dapat 6800 mm. 93.9 darab 0.81 akan dapat 76.06. Jadi major Y sama dengan LCRY bahagi IY darab Y1 sama dengan 3775.2. Major Z pula LCRZ bahagi IZ darab Y1 akan dapat 6605.5. NCRD pula adalah formula bagi NCRD A FY bahagi dengan YMO. Jadi kita akan dapat
6177 KN, NED kita adalah 1530 KN, ia lebih kecil daripada NCLD, maka ia satisfy major Y axis, MPLY outD, WPLY darat dengan FY sama bahagi YM kosong. Kita akan dapat 61816.5 KNM. MYED adalah 65, lebih kecil daripada MPLYLD, maka ia adalah satisfied. MPLZLD formulanya adalah WPL, WPLZ darab FY bahagi YM kosong. Kita akan dapat 372.8 KNM. MYCD adalah kosong, maka MPL ZRD adalah 377.8 KNM. NED lebih kecil daripada 0.25, maka HW sama dengan H tolak 2 TC sama dengan 277.1, 0.25 PLLD 0.25 darab 71.35.5, jawapannya ada 1783.9 KN, ia ada tidak satisfied. NED formulanya adalah 0.5 darab HW darab TW darab FW bahagi YM kosong. Kita akan dapat 678.76 KN, ianya ada tidak satisfied. Seterusnya MNYLD lebih kecil daripada MPLLD. Formula bagi MNYLD adalah MPLYLD darab 1 tolak N bahagi 1 tolak 0.5A. N adalah NLD bahagi dengan NPLLD, kita akan dapat 0.21. A nya ada formula bagi A, 2 tolak A tolak 2 B TF bahagi A, kita akan dapat 0.23. Jadi MNYLD akan mendapat akan dapat jawapan 724.76 KN. MED adalah lebih kecil daripada MED adalah 65, jadi ia lebih kecil daripada MNYLD, maka ia adalah satisfied. MNZLD lebih kecil daripada MPLLD, jadi N adalah 0.21, A adalah 372.55 KN, maka ia adalah satisfied. Cross section checking for B axial bending. A sama dengan 2, B adalah 5, jadi 5 darab 0.21 adalah 1.05. Formulanya ada MYED bahagi MNYLD darab A tambah MZED bahagi MNZLD darab B lebih kecil daripada 1.0, jadi jadi 0.3 lebih kecil daripada 1.0, jadi ia ada satisfied. Buckling resistance checking. NED formulanya adalah NED lebih kecil daripada MBLD, NED 1 NED bahagi MBLD lebih kecil daripada 1.0, maka formula bagi MBLD adalah SAFY bahagi YM1. X kita dapat jawapan 0.68,
x x jawapannya adalah 0.89. Jadi NBRD 0.89 darab 174 darab 10 kuasa 2 darab 355 bahagi 1, bahagi 1/0, kita akan dapat 5497.53 kN. Jadi NED kita bahagi dengan MBYRD, kita akan dapat 5497. Kita akan dapat 0.27. Ia lebih kecil daripada 1.0, maka ia adalah satisfied. Seterusnya, lateral torsional buckling checking. MED lebih kecil daripada MED bahagi MBRD lebih kecil daripada 1.0, di mana WY sama dengan WPLY for class 1 and 2, WEL Y for class 3, MCR MCR kita dapat jawapan 21.53 KNM. IR kita dapat jawapan adalah 0.50, di mana kosong LT kita dapat jawapan 0.66. Seterusnya XCR formulanya ada 1 XCR kita dapat jawapan 0.92, MBRD XLT WY FY bahagi YM1, MBRRD kita dapat jawapan 640.14 KNM. Jadi MED bahagi MBRD lebih kecil daripada 1.0, maka 65 bahagi 640.14 0.10 lebih kecil dari lebih kecil daripada 1.0, maka ia adalah satisfied. Adapt section 305 darab 305 darab 137 table UKC size S355. Assalamualaikum, nama saya Nur Atira binti Ahmad Salihin. Nombor matrik saya 13DGA20F1082. Saya akan membetulkan connection design. Kita nampak dekat sini boots D sama dengan 16mm, dan holdings E1 sama dengan 60mm, dan P1 sama dengan 120mm. And do you daripada thumb D yang ditambah yang 16 ditambah 2 akan dapat 18 D kosong. Okay, dissection shear input A1FT sama dengan P per N. Okay, P tu diambil daripada point load 25.5 per dengan 8 N yang N sama dengan 3.19 KN. Transistor input A1FT FER per dengan jumlah X kuasa 2 tambah jumlah Y kuasa 2. Untuk dapatkan pengiraan yang tu, kita perlu cari jumlah X kuasa 2 dengan cara 8 dalam kurungan 60 kuasa 2 sama dengan 28800mm kuasa 2, dan nak cari jumlah kuasa Y kuasa 2 4 dalam kurungan 60 kuasa 2 tambah 180 kuasa 2 tutup kurungan, dan jumlahkan mendapat 144000mm kuasa 2. Dan cari R1
punca kuasa dalam kurungan 60 kuasa 2 tutup kurungan tambah buka kurungan 180 punca kuasa 2 tutup kurungan akan dapat jumlah 1898 mm. FT sama dengan dalam kurungan 3.19 tutup kurungan 200 buka kurungan tutup buka kurungan 189.8 tutup kurungan and per dan per dengan 2880 tambah 1. Seterusnya nak cari bearing resistor. Bearing resistor untuk cari bearing resistor ialah akan jadi FB RD sama dengan K1 ABF UDI per dengan M02. Okey, E1 per dengan 3D0 sama dengan 60 per dengan 3 kali 8, 18 sama dengan 1.11. Okey, yang jadi P1 per dengan 3D0 tolak 1 per 4. Okey, untuk P1 ialah 120 per dengan 3 kali 18 tolak 1 per 4. Jumlahnya 1.92. Untuk FUB per FD sama dengan 400 per 430 sama dengan 0.93. K ialah lebih sekecil dan 2.8E1 per dengan D0 sama dengan kali 2.8 kali 60 per dengan 18 sama dengan 9.33. 1.4 kali dengan P1 per D0 sama dengan 1.4 kali dengan 120 per dengan 18. Jumlahnya 9.33. Okey, untuk K1 ialah 2.5. FB RD sama dengan K1 AB FUDT per dengan M02. Cara pengiraannya ialah 2.5 kali dengan 0.93 kali dengan 430 kali dengan 16 kali dengan 10 kuasa negatif 3 per dengan 1.25. Jumlahnya 12.79 kN. And untuk 16 diameter of boat ialah grade 4.6. Is the fraction of the connection.